Sahur itu berasal daripada perkataan yang membawa maksud penghujung malam. Penghujung malam. Mana makanan yang dimakan pada penghujung malam itu dipanggil sebagai sahur. Okay. Maknanya tu, kalau kita lepak mamak pukul 11 malam, sahur. Pukul 12. Pukul 12 ke 11 malam. Tak dipanggil sahur lah tu. Tak apa-apa nak hujung sangat. Itu nama dia mentega darah. Mentega darah.